Kedah Darul Aman FC KDA FC sah mengikat pemain kebangsaan Singapura berusia 26 tahun M.Anumanthan selama semusim. Perkara itu diumumkan kelab berkenaan melalui laman Facebook rasmi mereka. Bekas pemain kelab Hougang United FC, HUFC itu akan mengisi kuota pemain import ASEAN milik Syakir Hamzah sebelum ini. Menurut KDA FC, pemain berketinggian 1.81 meter itu akan beraksi di posisi tengah bagi musim 2021. Kemampuan M.Anumanthan beraksi di beberapa posisi penting termasuk pertahanan tengah telah berjaya memikat barisan kejurulatihan KDA FC. M.Anumanthan dan Aidil Syarif pernah bekerjasama ketika di Home United pada musim 2017 dan 2018. Pasukan itu yakin kehadiran pemain berkenaan dapat membantu skuad hijau kuning membentuk pasukan yang mantap bagi menghadapi musim 2021. Kedah mengekalkan tiga pemain import musim lalu iaitu Kipre Cece, Kepah Sherman dan Renan Alves. KDA FC sebelum ini turut mengikat bekas pemain UITM FC Rabih Ataya secara pinjaman selama setahun.